impak penularan berita palsu berkaitan COVID-19 dan beberapa cadangan berhubung polisi, isu menangani berita palsu sedang diperhalusi Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Jelas Menterinya Gobin Singh Dio, pihak kementerian sedang mendapatkan pandangan daripada beberapa pihak berhubung kaedah berkesan menangani isu berkenaan. My ministry, we are in the process of getting opinions as to a different opinion as to how it is we can deal with this. This is not a problem that affects Malaysia alone. This is a problem which exists throughout the world, different countries. So I think that's something that we need to deal with. Gobin menyatakan perkara itu di Kota Kinabalu selepas menyempurnakan penyerahan dekoder MyFreeview kepada isi rumah B40 dan OKU di kompleks KKMM. Seorang Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC pula sedia untuk terus bekerjasama dengan pihak polis bagi mengenal pasti individu terbabit dalam penyebaran berita palsu. Sehubungan itu, beliau menasihatkan rakyat agar sentiasa memastikan kesahihan maklumat sebelum menyebarkannya kepada pihak lain. Langkah itu lebih berkesan dalam membendung penularan berita palsu.